Jom. Jom. Sikit apa? Then why you accept this job? Waalaikumsalam, Mama. Biasalah kat office ni. Ha, ada apa, Ma? Mama nak... Dia nak jumpa ke? Mama nak jumpa? Nak kelas? Bila Mama dah masuk, aku sama je macam muzik. Dia ada dia punya key dan dia punya note. Kita semua tak boleh ambil sebab nak hafal tu satu masalah. Hafal lirik pun kadang-kadang kecundang.